3. So ini kita ada biji Honda SO4. Dia belakang ada keluar bunyi macam tikus, dia bagi tahu. Sekarang kita nak jet naik dulu. Okay, ni Honda SO4 kita tengah jack untuk kita check apa yang kerosakan sebab dia ada bunyi di bahagian belakang. Jom kita check tengok mana dia bunyi. Sini. Sini. Sini bubur dia dah pecah. Nampak? Nampak? Dah goyang dah. Bahagian ni bus dia dah pecah. Okay. Lagi sini pun dah pecah. Dah jet naik, kita tengok mana bahagian yang pecah tu. Kita tengok. Ni. Tu bunyi tu. Boleh dengar. Okey, ni bus rally arm dia dah pecah. Tahu daripada sini. Okey. Lagi. Ni daripada sini kita boleh nampak terus. Ni. Boleh ambil dia punya getah ni. Nampak? Ni. Tu. Dia dah pecah dah. Okey. Lagi. Start bus. Start bus pun ada bergerak dah. Ini dah siap. Lagi satu, customer pun dia cakap nak suruh buat rim sekali. Sekarang spot rim dia pun dah sagat. Nampak ni sebelah ni dah sagat dah. Yang sebelah. Oh, yang ni lagi teruk. Sebelah ni pecah. Di sini bu dia pun dah pecah. Okay, lagi rim pun. Dia nak buat lah rim ni. Yang pakai Honda SO, Honda SO4. Kalau nak check lawak arm, nak check bushing, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work lah. Dia punya kedai dekat sini. Jom kita tonton sampai habis. Sampai dia buka lawak arm ni, kita tengok apa yang lagi yang dia keluar bunyi. Ini kita ada sebiji kereta ni. Dia nak repair spot rim. Nampak? Spot rim dia ni nampak bekas calar dah. Daripada sini pun dia dah hilang dah sikit. Dah hilang dah. Sekarang kita nak buat balik yang sebenar original dia macam ni. Okay, spot rim Mugen. Jadi kita akan welding balik. Kita cap balik. Kita tonton sampai habis lah. Sampai habis. Ni sebelah kanan. Dia nak buat dua-dua. Sebelah kanan dan kiri pun ada kena. Okay, kanan dan kiri. Kiri pun ada bekas crash macam ni. Ada bekas crash lah. Kita buka tayar dulu. Lepas tu kita bagi dekat orang buat rim. Dia orang berpomen-pomen semua. Masing-masing dah ambil kelengkapan senjata dia orang semua untuk buka. Okay, tengok barang-barang dia. Memang steady lah. Semua barang cukup lah. Complete. Pomen kita hari ni, dua orang hari ni pomen. Dua orang pomen, dua orang toolbox. Masing-masing toolbox orang lagi. Buka layar lah. Okay. Sekarang kita tengah buka boost rally arm lah. Boost rally arm dia. Sekarang yang tadi lower arm dah turun. Sekarang ni kita nak turunkan boost rally arm lah. Rally arm yang besar ni. Okay, kita nampak. Kita dah buat turun. Okay, dah. Okay, ni boost dia. Yang rally arm tu. Nampak? Dah pecah. Lagi dia bunyi. Nen. Yang bunyi tu ni dekat sini kita boleh tengok. Ni. Oh my god. Dengar. Wow. Bunyi macam tu. Okey. Okey, you marking. Okey, sekarang ni tengok. Dia marking dulu ah. Okey. Ni pun sama.
Memang terbaiklah dia orang buat kerja. Supaya tak tukar. Al letak al balik, L letak L balik ah. Baik tu. Memang barang-barang dia kita orang dah buka. Ni semua barang-barang yang akan kita press sekejap lagi. Semua bakal Honda ni lah. Honda ni lah. Honda. Ni pun bus, boleh ganti bus saja. Dia dekat sini kita orang boleh ganti bus saja, tak perlu tukar sebatang. Tak perlu nak tukar sebatang. Kalau rosak trailer arm, tak perlu tukar trailer arm sebatang. Kita hanya boleh tukar bus sahaja. Ah, lagi jimat bila datang sini. Lan Automotive Engineering Work. Ah, ni. Tak perlu nak buang semua seketul tu. Okey, kalau bus ini rosak kan. Bus ni rosak, kita ada bus baru tak? Nampak? Semua ada bus dia. Okey, ni bus. Owner pun dah nak balik. Sekian dulu daripada saya, Lan Automotive Engineering Work ah. Yang mana pakai Honda, kalau nak tukar bus boleh datang kat sini dekat Lan Automotive Engineering. Owner pun dah nak balik. Sekian dulu, terima kasih. Okey, kalau nak buat boleh datang sini dekat Lan Automotive Engineering Work. Ini dia pihak lama kedai.